Assalamualaikum. Kami sekarang berada di Masjid Datuk Haji Abdul Ghani, Sagil, Parit 2, daerah Tangkak, Johor. Tugasan kali ini kami akan memasang jam solat TV digital Pro version di kawasan ini pula. InsyaAllah kita lihat proses-proses pemasangan sehingga selesai. Tugasan permulaan ialah membuka jam solat analog yang lama ni. Kita akan ganti dengan yang digital. Tada! Alhamdulillah, akhirnya siap juga pemasangan jam solat TV digital Pro version. Kami memasang di sini ya, spek dia ialah 2 TV berukuran 60 inci, device dan juga splitter untuk kedua-dua TV. Okey, kami pasang kiri kanan, mengambil masa dari pagi sehingga jam pukul 4 suku petang ini. Okey, masanya kita ada kursus ringkas ataupun short course untuk setting jam solat TV digital Pro version ni. Ini dia, Brother Samandi Sanafi, AJK, Masjid Datuk Haji Abdul Ghani ni. Sekarang masa untuk kursus, so fokus. Okay. Alhamdulillah, syukur kepada Allah, selesai kerja di sini. Next project kami akan menyusul selepas ini, insyaAllah. Terima kasih kepada mereka yang telah mempercayai servis kami, Abar Business and Services. Ada rezeki, insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.